Siapa ni? Pengen awak dari semalam. Awak kenapa ni? Saya ada buat salah ke? Kita baru je kahwin. Saya bangun pagi tengok awak tidur kat sofa. Awak ada masalah ke? Tak ada, Fatia. Saya rasa sebab tak kena sekarang ni. Sebab tak kena? Maksud awak apa? Saya ada buat silap ke? Saya minta maaf. Sebab saya tak jadi isteri yang terbaik untuk awak. Bukan macam tu, sayang. Saya rasa diri saya ni teruk. Dan saya tak mampu nak maafkan diri saya sendiri. Saya janji kita kahwin lepas ni. Saya akan buktikan kat you. Saya sayangkan you, Zikri. Tolong jadi agak saya. I promise. Saya takkan tinggalkan you. I love you. You sanggup tak sidup mati dengan I? Sanggup. Tapi kalau you mati dulu, I tak nak ikut. Kenapa pula? Sebab I sayang you. Macam tu pula. Siapa tu? Tak ada apa. Mana dia ni? Jom, kita jalan-jalan. Buat apa kat sini? Siapa bawa dia you? You masuk sekejap. Bagi saya cakap dengan baik. Cuba you bertenang. Apa masalah you ni, Maya? You yang bermasalah, Zikri. Siapa bawa tu? You tipu saya lagi. Saya tipu? Saya tipu apa? Cuba you jangan nak over sangat. Habis tu, siapa perempuan tu? I girlfriend you. You dah janji nak kawin I. Wow, Maya, stop. Cuba you tenang. I cakap apa? Kalau kita ada jodoh, kita kahwin kan? Takkan you lupa? You tak guna, Zikri. You kena tunaikan juga janji you dekat I. Eh, Maya. Kalau macam ni lah perangai you, I takkan kahwin lah dengan you. You tu yang over sangat. Kalau setakat you bagi dekat I, tak mustahil lah you tak bagi kat jantan lain, kan? You memang bodoh, Zikri. I benci you. You tak guna. Eh, aku nak putus dengan kau. Aku dah tak nak tengok lah muka kau. So, aku boleh berambus di sini. Aku sumpah dekat kau. Apa yang kau buat dekat aku hari ni akan jadi balik dekat anak dan isteri kau. Aku tak akan maafkan kau. Kau minta ini. Tak salah pun, sayang. Saya ni yang teruk. Kenapa awak cakap macam ni? Awak tak ada buat salah apa-apa pun dekat saya. Saya tahu. Lelaki yang baik untuk perempuan yang baik.
Saya janji dengan awak, saya akan berubah dan bimbing kita berdua ke jalan yang lebih diredoi. Ya, awak. Jadi, awak nak tahu ke apa yang saya buat sebelum ni? Itu kan kisah silam awak. Kalau itu awak, saya rasa awak tak perlu buat cerita. Saya percaya yang awak dah berubah. Saya sayangkan awak. Terima kasih, sayang.